Empat individu dipercayai terbabit sindiket penipuan dan pemalsuan dokumen Surat Kebenaran Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI untuk merentas negeri ditahan pada 5 Ogos lepas di Johor Bahru. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Khan Maidin Picit berkata, sindiket bertindak mengubah suai surat kelulusan MITI milik sebuah syarikat di Kempas bagi mengelirukan pihak berkuasa. Setiap dokumen dijual RM150, manakala suspek menerima komisen sehingga RM100 bagi setiap jualan. Sindiket telah bergiat aktif sejak Mac lepas, telah menjual 250 dokumen palsu di seluruh Malaysia dan memperoleh RM37,500 hasil jualan. Kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan.